ala kulli hal, majoriti menggalakkan kita membaca bismillah pada semua perkara yang kita buat, melainkan dalam beberapa keadaan saja. Ya, pertama, bila kita nak buat sesuatu yang tidak ada nilai. Apalah kalau benda tu melibatkan benda-benda yang kotor, dipanggil adar, ataupun benda-benda najis, ya, ataupun benda-benda hok. Safasiful umur, kata Al-Bayjuri rahimahullah, Syekhul Azhar, dalam buku beliau. Benda-benda hok, macam nak terjemah. Ada orang tu dia terjemah remeh-temeh, bolehlah remeh-temeh. Safasiful umur. Ya. Contohnya, tuan-tuan nak basuh derok kan, mana ada bismillah. Bismillah sebelum masuk tandas. Of course ada tandas tu tak boleh. Ataupun tuan-tuan nak basuh najis ke, mana tahu najis ada atas kapek kan. Derok. Nak basuh najis, bismillah basuh. Tak boleh. Ataupun tak perlu lah. Tidaklah haram. Tapi tidak disunahkan. Safa siful umum. Benda-benda yang macam tu. Nak korek hidung, nak korek telinga, nak basuh najis ke apa, benda-benda hak lagu tu kan, tak disunahkan bismillah. Tak ada lah kata semua benda kita bismillah. Ya. Bila lagi tak digalakkan kita baca bismillah, ketika berzikir, tak disunahkan bismillah. Saya nak bismillah juga, aku awak lah. Tapi para ulama kata, tidak digalakkan atau disunahkan memulakan zikir dengan bismillah. Az-zikru la yubda' bizikri. Zikir tidak dimulai dengan zikir. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, subhanallah. Tak payah. Sama-sama zikir. Awak nak tasbih straight away, subhanallah. Betul tak? Kalau begitu, awak nak tasbih selepas semayang yang 3-3, 3-3, 3, apa saya tak baca bismillah? Ada orang baca bismillah? Ada orang baca bismillah, belik lah kan. Ketika berzikir, ketika baca Quran digalakkanlah, kerana lama sah ada bismillah. Lagi, ketika memulakan satu ibadah yang dalam list sunnah-sunnah ibadah tu tak ada bismillah, tak sunnah. Contoh wudu, wudu disunnahkan bismillah sebab dalam list sunnah-sunnah wudu ada bismillah. Ya. Nabi sebutlah hadis Abi Dawud daripada Abi Hurairah. Wala wudu liman lam yazkur ismullah alaih. Dan tidak ada wudu bagi orang yang tidak membaca bismillah padanya. Dan tuan-tuan lihat dalam list sunnah-sunnah wudu memang ada bismillah kerana ada hadisnya. Ya. Apa majoriti kata sunnah adalah sebenarnya ulama kata wajib. Macam mazhab Hambali, membaca bismillah itu wajib. Ya, kerana ia seakan-akan perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bismillah sunat. Ya. Ibadah lain macam sembahyang, sunat tak baca bismillah. Sembahyang tak disunahkan bismillah sama sekali. Ya. Walaupun adalah individu-individu tertentu yang menganjurkan. Katanya begitulah, walaupun saya lihat buku-buku fiqh terutama yang muktabak, tidak ada. Kerana dalam list sunnah-sunnah semayang, mana ada bismillah. Awak belajar fiqh semayang. Sunnah-sunnah ni ada tiga kan. Ada sunnah sebelum semayang. Mana ada bismillah? Tak ada. Kerana tidak disunahkan. Saya nak baca juga. Pak awak lah. Kukuk dapat pahala, saya tak tahulah kan. Tapi dalam list tidak ada sama sekali. Ya. Lagi? Apa lagi? Najis. Safasiful umur. Zikir. Bismillah. Apa lagi? Azan, azan sama juga. Dalam list azan, mana ada bismillah. Jadi, hak tak ada list ibadah tu. Kerana ibadah ni ada ketetapannya. Apa yang ditetapkan sebagai wajib, dia wajib lah. Apa yang ditetapkan sebagai sunnah, dia sunnah lah. Kalau tak ada dalam ketetapan itu, maka dia tidak diambil kira sama sekali. Soal awak nak zikir, tak ada masalah. Semua kalau awak nak kata zikir ni, sunnah, semayang. Tak boleh lah. Ataupun kita nak pattern-pattern lah. Ya tak? Zikir ni bila masa kita boleh zikir. Cuma kalau kita menjadikan ia part of prayer, melazimi ia seakan-akan satu bahagian daripada semayang, mempeter-peterkan begitu, maka dia
Tidak digalakkan oleh para ulama. Ha, baik.